Let's count by ones. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Now let's count by tens. Ten. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. And 100. Let's count by hundreds. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. And 1,000. Let's do a recap. Let's learn counting by ones. 1, 1. 2, 2. 3, 3. 4, 4. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. 9, 9. 10, 10. And now let's count by tens. 10, 10. 20, 20. 30, 30. 40, 40. 50, 50. 60, 60. 70, 70. 80, 80. 90, 90. And 100, 100. Lastly, let's count by hundreds. 100, 100. 200, 200. 300, 300. 400, 400. 500, 500. 600, 600. 700, 700. 800, 800. 900, 900. 1,000, 1,000. Please don't forget to like and subscribe. Thank you.